Konfrontasi antara Johor Darul Ta'zim, JDT, dan KL City semalam mencuri tumpuan ramai peminat apabila pasukan pelawat menang 3-0, dan pemain utama pasukan itu bercakap mengenai perlawanan. Harimau Selatan tidak berputus asa, tiga mata berharga apabila jaringan meletakkan mereka dalam kedudukan selesa. Namun, gol yang dijaringkan oleh pemain sayap tangkas JDT dilihat gol yang cukup ketara dengan pendekatan baharu diterapkan. Gol ketiga JDT hanya melibatkan pergerakan empat pemain yang mengambil kelebihan ruang dan kerapuhan barisan pertahanan KL City untuk meraihkan kemenangan penuh bergaya. Pemain utama Kuala Lumpur Romel Morales bercakap tentang kekalahan kepada JDT. "Kami kalah kerana pasukan membiarkan JDT bermain. Kami kalah kepada JDT kerana itu. Kami sepatutnya masuk padang dan pijak tim JDT."